Kalau you macam selalu shoulder pain kan, mungkin buat komputer banyak atau terselio masa tidur. So apa nak buat? Okay, jom hari ni saya tunjukkan cara stretching yang tak payah bidang ubat. Okay, boleh melegakan shoulder anda. Okay, mula-mula you letak dua-dua tangan L shape eh. Ingat dah shape dia mesti L. Lepas tu, okay, angkat shoulder sahaja. Okay. Ingat nak save video ni dulu tau. Nanti susah nak cari balik. Up, down, up, down, up, down. Ah, macam tu ulang dia 10 hingga 20 kali setiap hari. Okay, so next. Okay, satu lagi ialah kita buat exercise stretching. Okay, letak tangan dia macam ni. Okay, open sampai maksimum. Okay, sampai stretch kat belakang. Can you feel it yang shoulder tu? Okay, kita tutup dia. Okay, macam ni. Tengok ah, tengok baik-baik. Tutup dia, buka sampai maksimum, sampai belakang. Macam tu. So, ingat lah kalau nak kurangkan sakit shoulder dengan upper back pain tu, kena rajin buat stretching macam tu. 10 hingga 20 kali satu hari. So, ingat follow for more tips.